Saya punya keyakinan bahawa kerajaan perpaduan di Negeri Sembilan akan dapat dibentuk selepas daripada pilihan raya negeri ini. Kerana dari si UMNO-nya saya lihat semangat begitu tinggi dengan kepimpinan baru yang dikepalai oleh Datuk Jalal. Nampaknya semangat kerjasama sepasukan dia itu tinggi, kemesraan wujud antara pemimpin UMNO daripada peringkat atas sehingga peringkat bawah, maksudnya dari peringkat negeri sampai bawah. Dan saya ingat perhubungan, kerana saya juga turut serta bersama-sama telah mengadakan tindakan dengan lebih awal. Saya yakin bahawa UMNO akan memenangi beberapa kursi yang baiklah. Saya ingat kemenangan UMNO itu akan memberi peluang kepada kerajaan perpaduan untuk dibentuk di Negeri Sembilan. Semua parti mengaku mampu, tapi kita tahulah kekuatan PAS, kekuatan Bersatu tak begitu ketara. Yang cuma saya harap rakyat beri keyakinan kepada pemimpin-pemimpin UMNO untuk bersama dengan Pakar Harapan bagi meneruskan pembangunan kecemerlang. Yang penting bagi saya, untuk nasihat saya pada Wan Negeri Sembilan sebagai bekas Menteri Besar yang lama, saya 22 ya, tahun dah. Jadi saya nasihatkan, pilihlah parti iaitu UMNO dan Pakatan Harapan yang selari dengan kerajaan persatuan. Tanpa kerjasama, berdasarkan pengalaman saya, tanpa kerjasama kerajaan persatuan, kerajaan negeri tak sampai ke mana. Saya mempunyai keyakinan bahawa kerajaan perpaduan di Negeri Sembilan akan dapat dibentuk selepas daripada pilihan raya negeri ini. Kerana dari si UMNO-nya saya lihat semangat begitu tinggi dengan kepimpinan baru yang dikepalai oleh Datuk Jalal. Nampaknya semangat kerjasama sepasukan dia itu tinggi, kemesraan wujud antara pemimpin UMNO daripada peringkat atas sehingga peringkat bawah, maksudnya dari peringkat negeri sampai bawah. Dan saya ingat perhubungan, kerana saya juga turut serta bersama-sama telah mengadakan tindakan dengan lebih awal. Saya yakin bahawa UMNO akan memenangi beberapa kursi yang baiklah. Saya ingat kemenangan UMNO itu akan memberi peluang kepada kerajaan perpaduan untuk dibentuk di Negeri Sembilan. Semua parti mengaku mampu, tapi kita tahulah kekuatan PAS, kekuatan Bersatu tak begitu ketara. Yang cuma saya harap rakyat beri keyakinan kepada pemimpin-pemimpin UMNO untuk bersama dengan Pakar Harapan bagi meneruskan pembangunan kecemerlang. Yang penting bagi saya, untuk nasihat saya pada Wan Negeri Sembilan sebagai bekas Menteri Besar yang lama, saya 22 ya, tahun dah. Jadi saya nasihatkan, pilihlah parti iaitu UMNO dan Pakatan Harapan yang selari dengan kerajaan persatuan. Tanpa kerjasama, berdasarkan pengalaman saya, tanpa kerjasama kerajaan persatuan, kerajaan negeri tak sampai ke mana. Saya percaya sekaya mana pun negeri itu dalam yang ada di Malaysia, takkan sekaya kerajaan persatuan. Lebih lagi, sistem kita ialah sistem persekutuan di mana banyak kuasa dan banyak peruntukan berada di kerajaan pusat. Kerajaan negeri hanyalah ada tanah, kalau ada lombong, kalau negeri ada minyak dan pembangunan tanah. Itu saja pendapatan kita. Oleh sebab itu, Negeri Sembilan telah menjadi maju daripada dulu pun kerana kita sentiasa seiring dengan kerajaan pusat. Saya pandang, walaupun mereka muda, sebenarnya mereka telah lama berkecimpung. Saya ucap tahniah pada Presiden Datuk Zahid dan Ketua Perhubungan Datuk Jalal kerana memilih 5 pemuda. Walaupun seorang yang sedang berkhidmat dan 4 lagi adalah bekas Ketua Pemuda. Ini satu tanda-tanda yang baik, dan saya percaya mereka ni telah melalui proses. Katalah supaya anak saya, Najib, sudah 15 tahun dalam 18 tahun dalam pemuda, termasuk Esko Pemuda. Dan pemuda lain pun nampak begitu lama dan ada pengalaman.
dan Datuk Zaid beri peluang. Ini satu cara yang baik untuk kita mewujudkan pimpinan-pimpinan pelapis yang mesti para pengundi memberi sokongan kepada mereka. Kerana inilah bakal mengambil alih. Bila dia menjadi calon memenangi sama ada mereka backbencher atau esko, ini merupakan peluang bagi mereka untuk mengambil pengalaman bagi meneruskan kepimpinan negeri. Ini satu cara yang baik dia buat di Negeri Sembilan. Ada pengundi-pengundi di Negeri Sembilan, saya berharap dan saya merayu pada semua supaya memberi peluang kepada calon-calon UMNO khusus barisan dan calon-calon Pakatan Harapan supaya kita dapat membentuk kerajaan yang cukup kuat. Kerana kita tahu kerajaan yang kuat seperti yang ada di Negeri Sembilan hari ini, kita akan dapat melaksanakan berbagai-bagai perancangan tanpa kita membuang masa kita berpolitik. Kerana politik ini memang perlu. Tetapi bukan maknanya sepanjang masa kita berpolitik. Sepatut kita ada masa berpolitik dan masa untuk membangunkan negara. Saya harap pada rakyat Negeri Sembilan memberi sokongan kepada kerajaan perpaduan dan saya kira tosalah diendahkan apa isu-isu yang timbul. Kerana isu-isu yang saya dapat hari ini pun dah tak ada. Dulu cerita pasal rasuah masa-masa. Sekarang pun semua dah rasuah. Dah semua dah masuk kelas mahkamah. Jadi tak ada apa yang nak dihirau kan. Dia pun tak boleh kata. Sama mereka tunggu. Kadang kita tengok lebih hebat diorang kan. Kelas mahkamah yang baru ni lagi hebat. Jadi tak ada isu. Cuma isu-isu bangsa, isu-isu Islam yang cuma dimomokkan. Dibuat seolah-olah macam orang Melayu mempunyai masa depan yang gelap, Islam mempunyai masa. Padahal kita tahu dah 8-9 bulan ni tak ada apa pun yang terjejas pada orang Melayu, terjejas pada Islam. Dan ini saya haraplah pada pengundi-pengundi barisan, berilah sokongan pada calon-calon barisan khusus calon UMNO dan calon-calon daripada Parti Harapan yang saya yakin kita sudah mula mengadakan kerjasama. Kita sudah mula ada sepahaman antara parti-parti dalam barisan dan dengan Pakatan Harapan dan saya percaya pimpinan UMNO, pimpinan negara khususnya Datuk Seri Anwar nampaknya semakin hari semakin akrab dan ini baik untuk bukan saya Negeri Sembilan tapi untuk seluruh negara.